bersatu padu di bawah kebenaran dan jangan sesekali kamu berpecah belah. Sidang hadirin saudara muslimin yang dirahmati Allah sekalian. Seterusnya, majlis dengan segala hormatnya menjemput yang berhormat Datuk Razali bin Idris untuk menyampaikan ucapan beliau pada malam ini. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyuzhirahu ala dini kullih wa kafa billahi shahida. Terima kasih saudara pengacara majlis Yang Berhormat Tan Sri Dasuk Sri Tuan Guru Haji Abdul Hadi Awang, Presiden PAS merangkap Ahli Parlimen Marang Yang Amat Berhormat Datuk Seri IR Dr. Ahmad Samsuri Mukhtar, Menteri Besar Terengganu Darul Iman, merangkap Ahli Parlimen Kemaman Yang Berbahagia Datuk Haji Husin Awang, Pesuruh Jaya PAS Negeri Terengganu, Yang Berbahagia Ustaz Cik Alias Hamid, Pengerusi Ketua Badan Perhubungan PAS Kemaman, Yang Berhormat Tuan Haji Hanafi Ahmad, sahabat saya Esko Kerajaan Negeri Terengganu merangkap Adun Cukai, Ustaz Hazri Jusoh, naib yang dipertua PAS kawasan Kemaman merangkap Gawai Khas Ahli Parlimen Kemaman, Yang Berhormat Tuan Haji Muhammad Hafiz Hadam, Setiausaha PAS kawasan merangkap Adun Air Putih mengarah program Karnival 1 Tahun PAS pada malam ini, malam terakhir. Yang Berhormat IR Saiful Azmi Suhaili, penolong setiausaha PAS kawasan Kemaman merangkap Adun Kemasik, saf kepimpinan PAS, tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah, sama-sama kita memanjat kesyukuran kehadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana masih lagi memberi kesihatan yang sempurna kepada kita untuk sama-sama kita hadir di malam akhir sambutan setahun pemerintahan PAS Negeri Terengganu di penggal yang kedua. Pertamanya, saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada semua urusdia majlis kerana memberi peluang kepada saya untuk berucap sepatah dua kata di malam yang berbahagia ini. Sebenarnya, saya mempunyai niat untuk menjadi Yang Berhormat, tapi tidak pernah mimpi untuk menjadi Yang Berhormat Kijal. Alhamdulillah, peluang yang diberikan oleh Pucuk Pimpinan PAS kepada saya bertanding di Kijal dan memberi kemenangan. Hari ini, lebih setahun saya sebagai Yang Berhormat Dun Kijal. Tan Sri Datuk Seri, untuk pengetahuan semua, kami di Kijal, alhamdulillah, 98% kita bekerjasama daripada dulu sehingga sekarang. Dan kami mempunyai 5 Yang Berhormat di dalam DUN Negeri Terengganu. Dan kami juga membantu untuk memberi kemenangan 100% PAS di Negeri Terengganu sebanyak 32 DUN. Walau bagaimanapun, kita akan berhadapan dengan satu cabaran yang sangat besar. Untuk mencapai kemenangan, kita dah menang 32-0 dan 8 parlimen. Tetapi untuk menjaga kemenangan, perlu kita teruskan agenda untuk mendapat kemenangan. Di mana pada ketika itu, kita bersatu hati, kita mempunyai satu fikiran dan kita mempunyai satu matlamat. Dan malam ini adalah malam sambutan setahun pemerintahan PAS di Negeri Terengganu dengan skala 32-0. Kehadiran Yang Amat Berhormat Datuk Seri Menteri Besar Negeri Terengganu. Dan kemenangan kita itu sebenarnya
rakyat negeri Terengganu mahu melihat Terengganu baru yang mengamalkan dasar keadilan yang sama, tadbir urus yang baik dan berintegriti serta mesra Islam. Ini pada ketika itu rakyat negeri Terengganu mahu lihat. Lebih 12 bulan mereka sedang melihat dan berbaki insya-Allah ada lagi 3 tahun. Dan untuk pengetahuan semua, penggal pertama, sebahagian daripada penggal pertama kerajaan negeri Terengganu bersamaan dengan kerajaan pusat. Dan UMNO Barisan Nasional runtuh di penggal yang pertama PAS memerintah negeri Terengganu pilihan raya yang lalu, di mana pada ketika itu dipimpin oleh Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir. Dan Tun Dr. Mahathir mengambil pendekatan yang agak ringan kalau nak dibandingkan semasa beliau menjadi Perdana Menteri zaman Barisan Nasional. Dan PAS boleh memerintah dengan baik. Tetapi apabila Tan Sri Muhyiddin dan Datuk Seri Ismail Sabri sebagai Perdana Menteri, PAS menjadi kerajaan. PAS bersama-sama menjadi kerajaan pusat. Dan pada ketika itu kita lihat Terengganu maju berkat dan sejahtera. Projek-projek yang selalu yang dulunya tertinggal telah dijadikan, telah dikurniakan di negeri Terengganu. Wang Ehsan walaupun tidak disebut, royalti minyak telah diberi kepada kerajaan negeri Terengganu. Dan pada ketika itulah kerajaan negeri Terengganu membelanjakan wang dana khas daripada pusat seperti mana yang disebutkan oleh Yang Berhormat YB Cukai tadi. Habis air digunakan. Dan kita dapat lihat apabila kewangan diuruskan dengan baik, tidak ada apa yang berlaku, tidak ada salah guna kuasa yang berlaku, tidak ada rompakan wang rakyat berlaku, maka pilihan raya yang lalu dibuktikan oleh rakyat negeri Terengganu 32-0. Itu maksudnya pemerintah yang baik yang tidak campur adukkan parti dengan kerajaan. Dan pada kali ini apabila diperintah oleh PMX Perdana Menteri yang ke-10, maka ianya kembali di zaman dahulu kala, di zaman di mana royalti minyak Terengganu disekat kembali dengan alasan yang paling mudah sekali, iaitu jarak pengambilan minyak kurang daripada 3 batu non tiga, lebih daripada 3 batu non tiga. Itu alasan dia. Alasan yang sama diberikan oleh UMNO Barisan Nasional digunakan oleh PMX, yang mana pada satu ketika dulu semasa beliau menjadi pembangkang pernah menawarkan kalau sekiranya menjadi Perdana Menteri, beliau akan agihkan wang royalti minyak kepada Terengganu sebanyak 20%. Sekarang bukan 20, 5% pun tak boleh. Jadi apabila kita berhadapan dengan ekonomi sedemikian, maka terencatlah pembangunan, terencatlah urusan negeri dengan rakyat. Tapi walau bagaimanapun, kita masih berusaha dengan setakat yang kita mampu. Alhamdulillah pada hari ini walaupun kita disekat dengan royalti, tapi kita masih lagi berusaha, kita masih lagi dapat memberi peluang kepada masyarakat kita, rakyat negeri Terengganu, bekerja dan masih lagi tidak lapar, kata orang. Justru itu, mulai daripada sekarang kita terus kekalkan dasar bersih, cekap dan berintegriti. Dan kepada anggota-anggota kerajaan, bekerjasamalah dengan apa yang ada pada hari ini. Kurangkan birokrasi sehingga kita capai kejayaan. Dan pada saya, sekali lagi saya nak ucap banyak terima kasih kepada pucuk pimpinan PAS yang memberi kepercayaan kepada Bersatu untuk sama-sama mentadbir negeri. Dan insya-Allah kita akan teruskan dan kita akan terus bersama di masa-masa kini dan terusnya di masa-masa yang akan datang. Kami bersedia
untuk bersama-sama walau apa pun yang terjadi. Itulah saja sedikit sebanyak ucapan saya. Mudah-mudahan majlis pada malam ini sentiasa dalam barakah Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.